السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهدي إلى صراطك المستقيم Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqadari al-azim Wa qala allahu ta'ala fil kitabihi al-karim A'udhu billahi minas shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa qala an sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasul karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Alhamdulillah. Sebelum kita memulakan majlis kita untuk memberkati Majlis kita pada pagi ini Sama-sama kita mulakan dengan umul kitab al fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang dimuliakan para hadirin, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, para alim ulama, para asatizah, muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian. Syukur kepada Allah pada pagi ini Allah kumpulkan kita semua di dalam rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya sebut muslimin muslimat, musliminnya wakilnya kameraman kita aja. <guluh> ha, Mujurlah. Rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah kawan sikit. Jadi Allah Rasulullah Muhammad, ibu ayah, ibu ayah pula. Itu bukan ayah dah tu. Tu bakal ayah insya-Allah. Ibu-ibu semua sihat? Alhamdulillah. Sudah sarapan? Sudah ke puasa semua? Oh, tak puasa aku. <laughs> Alhamdulillah. Ada yang puasa, ada yang tidak. Tak apalah. Amat Allah Subhanahu Wa Ta'ala syukur pada Allah pada pagi ini Allah pilih kita semua untuk menghadiri satu majlis yang begitu mulia di sisi Allah ini yani majlis taman-taman syurga kuliah ni dipanggil taman-taman syurga kalau hidup di dunia dah biasa dah seronok pergi taman-taman syurga inilah ciri-ciri orang yang akan layak masuk dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin jadi semua depan saja ni hajat yang tinggi nak masuk syurga insyaAllah moga-moga yang berhimpun pada pagi ini semuanya dihimpunkan kembali oleh Allah di dalam syur syurga amin ya rabbal alamin baik Allahumma salli ala sinar Muhammad malam ini ada apa orang sambut awal muharram esok kita cuti kan Aa, betul Alhamdulillah. Ibu-ibu memang cuti selalu. Yang <guluh> minta Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, ke sini juga bukan cuti tak pergi masjid. Hari esok kita cuti lah tak pergi sembahyang pula. Jadi Allah Subhanahu Muhammad, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya Allah pagi ini kuliah kita cerita tentang baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh ke cerita pasal Nabi? Boleh ke? Alhamdulillah. Tuan-tuan, tuan-tuan -tuan, maksud saya tuan-tuan yang belakang tu lah. Tuan-tuan dan ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama sekali penting untuk kita kenal Nabi. Apa tujuan untuk kita kenal Nabi supaya hadir rasa cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kita duk fikir macam mana nak jadikan nabi makhluk yang kita paling sayang dialah nombor satu suami pun tak boleh lawan macam mana tu Ah ha. suami pun kata tak bukan abang nombor satu saya ada lelaki lain nombor satu Ah ha, pula siapa pula nabi ah ha, tak boleh kata apalah kalau nabi ha, jangan sebut Muhammad je sebab ramai kawan dia nama Muhammad Ha, Mula nanti salah, salah faham Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata tak sempurna iman kamu Selagi mana aku tidak kalian kasih Lebih daripada Segala-galanya lah Nak usaha macam tu Maka sebab tu kita kena kenal Nabi Baru hadinya cinta Kata pepatah Tak kenal maka tak cinta. Ha, kenal tak suami? Kenal, cinta tak? Ha, Malah kata pernah cinta lah tu ha, Mata Allah subhanahu wa ta'ala Jadi tak kenal maka tak cinta Kita nak kenal Nabi supaya hadir rasa cinta Supaya bila dengar kisah Nabi rasa seronok lagi-lagi bila mana Allah pilih jemput untuk pergi ziarah Nabi di Masjid Nabawi dia rasa seronok boleh menangis. Ada orang sampai sana Allah uji menangis pun tak boleh Sampai tanah suci Sampai tengok Kaabah Tengok Masjid Nabawi Ziarah Nabi Allah uji Air mata ni kering tak boleh nangis Ni kita takut Duduk Malaysia Dengar cerita Nabi Tengok gambar Kaabah Dia rasa menangis Rasa sedih Tapi sampai sana dia jadi macam Kenapa eh tak boleh nangis Kawan sebelah boleh nangis ha, Ni takut Anak kita takut Sebab tu ada orang ziarah Nabi Ziarah di makam Nabi Dia tak tahu buat apa Yang dipikir janji saya boleh selfie Ambil gambar, sudah Lepas tu balik ha, Ambil gambar lepas tu update lah kat mana-mana Dipikir yang tu je Apa salahnya Tuan-tuan, di sini Di Malaysia, kita Belajar mencintai Nabi Tanamkan kerinduan bila Allah pilih pergi sana Tuan-tuan ibu-ibu luahkan kerinduan Tapi di sini tak tanamkan rindu Sampai sana tu yang tak terluah rindu tu Sebab tak ada rindu ha, nah, Ini kita takut Yang lagi malang, lagi rugi Sebulan duduk sana Sekali tak pernah menangis Taubat kepada Allah Allah tak izinkan Balik Malaysia Tengok hidusan Nangis Ha, duduk pelik. Tengok Hindustan boleh menangis. Tengok Kaabah, tengok makam Nabi tak boleh menangis. Sebab tu di sini di Malaysia, di tanah air kita kita belajar nak menanamkan cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dapat peluang pergi sana, tuan-tuan tinggal luah aja ya Rasulullah. Terima kasihlah sebab engkau hari ini saya dapat Islam. Berterima kasih dekat Nabi Ada orang pergi sana banyak kali dah Tapi tak pernah terima kasih dekat Rasulullah Padahal duduk depan Nabi dah tu Depan makam Nabi dah Sebab tu lama aja Bila dapat peluang pergi ziarah Nabi Di Masjid Nabawi tu Dah lalu di makam Nabi tu Ada tiga orang dalam dalam makam tu Nabi Muhammad SAW Kemudian Abu Bakar dan Umar apa salahnya tuan-tuan lalu situ tengok makam Sayyidina Umar terima kasih wahai Umar terima kasihlah sebab kau selama ni bantu dakwah Nabi terima kasihlah jagakan Nabi kami sebab kan kau masuk Islam Nabi seronok Nabi dapat kekuatan Umar bila ziarah Abu Bakar wahai Abu Bakar terima kasihlah kau sanggup pertahankan Nabi kau jaga Nabi dia malam hari ketika mana dalam peristiwa hijrah. Kau teman Nabi tidur. Kau sanggup tangan kau kaki kau dipetik kala jengking di di disengat kala jengking tutup lubang ni. Janji Nabi dapat tidur dengan lena. Nabi Nabi sedar tengok-tengok bengkak dah kesan gigitan yang digigit oleh kala jengking. Terima kasih ke Abu Bakar. Apa tak boleh ke tuan-tuan? Terima kasih. Sampai kat makar Rasulullah ya Rasulullah. Inilah masanya saya nak ucap terima kasih banyak-banyak. Hari ini saya kenal Islam sebab kau ya Rasulullah. Terima kasih kat Nabi. Menangis tuan-tuan, ibu-ibu. Baru boleh menangis. Kalau kita tengok orang yang Pakistan, Bangladesh bila ziarah Nabi nak keluar pada makam Nabi tu keluar pada pintu keluar tu dia lambai tuan-tuan macam nak lambai mak dia yang nak berpisah nak berpisah dengan mak lambai nangis-nangis kita orang kita macam mana keluar sempat selfie rakam ha, rakam keluar sampai, sampai jalan tu ha, ini makam Nabi dalam membelakangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu kita tak mau kita ziarah nabi kita anggap kita sedang ziarah mayat ziarah kubur biasa tak nabi hidup nabi hidup siapa yang ziarah nabi walaupun setelah kewafatan aku kata nabi sama macam dia ziarah aku ketika hidup tuan-tuan bagi salam nabi jawab cuma kita tak dengar Tonton bagi salam selawat Nabi jawab. Cuma kita tak dengar lah dekat sini. dekat sini pun sama. Sini bagi salam kat Nabi, selawat kat Nabi, Nabi jawab. Jadi kita nak hadirkan rasa cinta dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan insan yang paling dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah Rasulullah kekasih Allah. Allah Subhanahu wa taala punya cara bila Allah sayangkan seorang hamba, Allah akan uji. Kita sayang anak, kita manja-manjakan. Anak sakit pun kita rasa gelisah, anak susah pun tak maulah. Tapi beza dengan Allah, bila Allah sayang seorang hamba, Allah usik, Allah uji Nabi Muhammad Allah uji Nabi Daripada kecil sampai wafat Jangan kata daripada kecil Sebelum lahir lagi Allah uji Nabi Muhammad SAW Apakah ujian yang mula-mula Nabi dapat Ketika mana Nabi duduk dalam perut mak dia Ayahnya meninggal dunia Itu yang pertama Sebelum lahir lagi tuan-tuan, ibu-ibu, Allah uji Nabi, lahir-lahir cari ayah-ayah tak ada. Hari ini kita untung ayah ada. Boleh gentong anak bisik sebelah telinga kita azan, azan kat kita. Tapi Nabi siapa yang nak buat untuk Nabi? Lahir-lahir ayah tak ada. Tu yang pertama. Allah uji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, tengok. Bila lahir-lahir apa yang Allah uji Nabi bila Nabi lahir? Pertama sekali, bila Nabi lahir, kita pendek cerita, Allah hantar Nabi, Allah suruh hantar Nabi untuk dijaga oleh Halimatu Sa'diah. Berpisah dengan mak. Itu ujian bila dah lahir, kena berpisah dengan ibu dia. Berpisah dengan Aminah. Aminah hantarlah Ha, Nabi ni kepada ibu susuan Halimatu Sa'diah. Jaga. Berapa lama? Tempoh sepatutnya berapa? 2 tahun je. Tapi sebabkan Halimatu Sa'diah ni suka sangat dengan budak Muhammad ni seronok, minta dipanjangkan kontrak penyusuan jaga sampai Nabi naik usia 5 tahun. 5 tahun tu duduk dengan bukan mak kandung. Duduk dengan Halimatu Sa'diah. Sampai lima tahun nak kena pulangkan Nabi Itu pun sebab berlaku satu peristiwa Nabi Muhammad dibelah dadanya Dicuci hatinya oleh Malaikat Jibril Itulah pembelahan pertama yang berlaku dalam kehidupan Nabi Dada Nabi dibelah Maka Halimah tu dia, dia jadi risau Mak mana yang tak risau Dahlah dia jaga anak orang Tengok dada Nabi Muhammad berparut ada parut kesan-kesan belahan. Jadi dia risau dia pulangkan balik kepada mak mak kandung Nabi, pulang kepada A Aminah. Berapa tahun usia lima tahun lebih pulang kepada Aminah. Bayangkan nak pesan anak anak mak nak bagi tahu ni. Kamu ada mak yang sebenar. Mak ni mak angkat je. Mak kamu sebenar namanya Aminah Dia ada kat Mekah Mak nak pulangkan kamu Sampailah jumpa mak yang sebenar Tuan-tuan, ibu-ibu Baru nak kenal mak yang sebenar Baru nak rasa kasih sayang Aminah Baru nak rasa pelukan mak tersayang Apa yang jadi? Allah ambil Aminah Meninggal dunia ketika mana Nabi usia berapa tahun? 6 6 tahun enam tahun meninggal pulang kepada Aminah umur lima tahun lebih enam tahun meninggal mana kata duduk dengan mak ni tak sampai setahun baru duduk dengan mak tidur dengan mak tak sampai setah setahun dah meninggal dunia jadilah dia yatim piatu kesian orang tengok dia orang ramai kesian tengok dia lepas Aminah meninggal siapa yang jaga Nabi Nabi Siapa jaga Nabi? Ha, belum Pak jaga lagi Atuk dia dulu jaga ha, a, Siapa nama Atuk dia? Abdul Muttalib ha, Buka Abu Talib Abdul Muttalib Atuk dia jaga Abdul Muttalib Jaga suka sungguh lah dengan Muhammad Semua orang tahu Muhammad ni orang baik Budak ni baik Dia yatim piatu orang kesian dekat dia bila Nabi naik usia 8 tahun, meninggal dunia pula Abu Abdul Muttalib. Atuk meninggal dunia. Siapa yang sambung jaga Nabi? Pak sedagera dia Abu Talib Dah 3 orang Allah ambil dalam hidup Nabi Abdullah, Aminah dengan Abdul Muttalib. Apapun mereka menunggu Nabi dalam syurga. Mak ayah Nabi apa status agama dia? Islam ke tidak? Islam. Jangan dengar mana-mana perkataan, mana-mana pandangan yang kata oh mak bapak Nabi dalam neraka. Sebab apa? Dia tak sembah Islam. Mana dengar tak orang kata begitu? Yang kata mak bapak Nabi dalam neraka. Perkataan macam ni dia menyakiti hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mak bapak Nabi Islam Macam mana kata Islam pula Ustaz Nabi kan boleh jadi Rasul lagi Haa tu dia tak faham Mak bapak Nabi Dia tergolong dalam golongan Ahlul Fatrah Ahlul Fatrah ni siapa? Allah sebut kunna hatta Tidaklah kami mengazab sesuatu kaum sehinggalah kami hantar Nabi kepada mereka Masalahnya zaman mak bapak Nabi ada Nabi tak? Tak ada Maka kena dengan ayat ni Mak bapak Nabi tidaklah dia diazab Apakah ayat ni tak layak untuk mak ayah Nabi? Lebih-lebih lagi layak sebab Mak bapak Nabi mengandungkan kekasih Allah Allah subhanahu wa ta'ala Jadi kalau orang tanya Mak ayah Nabi macam mana? Syurga Syurga Allah tak azab mereka sebab dia golongan ahli fatrah al Allah subhanahu wa ta'ala baik kita pendek cerita nak sebut kasih sayang Rasulullah Allah uji Nabi macam-macam kemudian yang jaga Nabi siapa dia? Abu ta Talib inilah yang kita dengar kisah Nabi dengan Abu Talib panjang sampai Abu Talib meninggal dunia Nabi dah dah berusia dah bersama dengan Rasulullah SAW itulah Abu Talib Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala ramai sayang Nabi, ramai cinta Nabi. Sebelum Nabi jadi Nabi, sebelum Muhammad ni dapat jadi Nabi, semua sayang kat Rasulullah ni, sayang. Tahu dah budak ni baik, kesian, mak bapak pun tak ada. Tapi tak pernah buat masalah. Jadilah macam tu. Walaupun kita tak ada apa-apa, tapi ada akhlak yang baik, orang sayang. Ha nah, ni Nabi. Sampaikan mereka bagi Nabi satu gelaran yang tak pernah diberi oleh sesiapa dengan gelaran Al Al Amin yang amanah yang dipercayai. Masyarakat mereka bagi Nabi gelaran Al Amin. Sayang Kak Nabi. Tetapi bilakah bermulanya detik-detik kebencian? Yang dulu sayang tapi berubah jadi benci apabila semenjak Nabi Muhammad berdiri di atas bukit Safa. Nabi panggil semua kaum kerabat, kumpul-kumpul semua, maka semua datang tengok, lah Muhammad kena berdiri, apa cerita Muhammad? Bila Nabi kumpul semua, Nabi kata, sekiranya aku kabarkan kepada kalian semua, bahawa di belakang bukit ini ada bala tentera yang akan menyerang kalian, adakah kamu semua percaya? Apa kata orang-orang Quraisy orang Mekah? "Wahai Muhammad, kami percayalah engkau alamin." Kami percaya betul ke mereka memang percaya 100% macam nak berperang? Maka bila Nabi mula kata, "Sekiranya kamu, sekiranya aku kabarkan kepada kalian semua bahawa aku ini menerima wahyu daripada Allah, akulah kekasih Allah." Sesiapa yang ikut aku akan dimasukkan dalam syurga, siapa yang ingkar dimasukkan dalam neraka. Adakah kalian semua percaya? Agak-agak apa cerita, ibu-ibu? Di situlah bermula detik kebencian, orang maki nabi, orang hina nabi. Disitulah bermulanya Nabi dicaci, Nabi dimaki Orang-orang pertama sekali yang maki Nabi, bukannya orang jauh, keluarga Nabi juga Siapa dia? Abu? Abu Lahab Abu Jahal lain Tapi dua-dua jahat Lahab, Jahal, dua-dua jahat Yang keluarga Nabi, Abu Lahab Abu Lahab ni adik-beradik lah dengan Abu Talib Adik beradik lah dengan Abdullah. Abdullah siapa? Ayah na, ayah Nabi. Adik beradik. Tu? Abu Lahab maki Nabi. Wahai Muhammad, sebab ni saja kau kumpulkan kami, kau ni memang celaka sungguh. Dia celakakan Nabi. Maka tak ada siapa bela Nabi, Allah sendiri bela Rasulullah. Allah hantar surah apa? Tabat yada Abi Lahab wa tabat. Allah sendiri yang hina Allah sendiri yang balikkan kecelakaan itu kepada Abu, kepada Abu Lahab. Maka di situlah bermula detik kebencian, nabi dicaci, nabi dihina. Satu hadis sebut hadis daripada uh, Munid al azir radhiyallahu an kata raaitu nabi sallallahu alaihi wasallam fi jahiliyah kata sahabat nabi aku lihat Nabi ketika mana kami di zaman jahiliah dulu Nabi pergi ke kemah ke kemah Ketuk pintu ke pintu Hanya nak sampaikan Ya Ayuhannas Qulu la ilaha illallah tuflihu Wahai manusia Baliklah pada Allah Sebutlah tiada Tuhan melainkan Allah Kamu pasti akan berjaya Apa yang orang balas pada Nabi? wa minhum man tafala fi wajhi mereka ludah wajah nabi mereka ludah wajah nabi nabi tak mengalah nabi pergi kemah yang lain pula di musim haji zaman tu ada haji dah semenjak zaman nabi ibrahim haji kan zaman nabi ibrahim lagi cuma mereka buat haji lah kerana jahil ada yang tawaf dan lah. kadang telanjang jahil Nabi pergilah kemah ke kemah Zaman tu pasang kemah lah. Zaman kita pun, wuku kat Arafah pun pasang kemah. Nabi pergi kemah-kemah. Ya Yuhannas, wahai manusia, tolong baliklah pada Allah, baliklah pada Allah. Sebagai pada mereka ambil pasir, tabur di atas kepala Nabi SAW. Kata sahabat Nabi, aku tengok Nabi ni, Nabi masuk satu kemah, sahabat tengok berada jauh. Nabi masuk satu kemah yang lain, tak lama kemudian, Nabi tercampak keluar kemah. Nabi tak mengalah, Nabi pergi kemah yang lain tak lama kemudian aku nampak Nabi ni ditarik tengkuk Nabi ni heret keluar kemah berguling-guling Nabi keluar kemah. Yang dicampak, yang diguling-guling ni bukan orang muda, 40 lebih dah. Nabi dapat wahyu umur 40. Berguling-guling Nabi kat luar Sampai bila? Daripada pagi sampai petang. Sampai datang anak dia menangis, bawa sapu tangan, lap tubuh badan ayah dia. Kenapa? Kenapa ayah macam ni? Kenapa buat ayah saya macam ni? Nabi kata apa? Wahai anakku, jangan kamu hairan, jangan kamu terkejut sekiranya suatu hari nanti ayah mati dibunuh, diberi-beri kena maki. Ayah yakin agama yang ayah sampaikan ini akan sampai ke rumah-rumah yang diperbuat daripada batu dan kayu. Apa maksud Nabi? Agama yang Nabi sampaikan ini akan sampai di bandar-bandar, di kampung-kampung. Hari ini sampai tak agama? Sampai. Kenapa kita tak terima kasih kepada Rasulullah? Dapat pulang pergi sana terima kasih pun tidak. Bayangkan. Satu ketika Nabi SAW tengah solat depan Kaabah, Tiba-tiba ada geng buat pertandingan Baik, siapa yang boleh ambil najis unta ni, perut unta ni berat Letak di atas kepala Muhammad bila dia tengah sujud Siapa buat memang teror lah, memang hebat lah Maka ada orang kata, aku nak buat Angkatlah najis unta ni, nak angkat perut unta, najis unta ni bukan seorang Ramai kena angkat, nampak Muhammad sujud Letak atas badan Nabi, kepala Nabi Nabi tak boleh angkat kepala dia lama Nabi sujud sampai anak dia datang anak dia alihkan Nabi Sunto menangis anak dia tengok kenapa buat ayah saya macam ni ha, ni Nabi punya pengorbanan sebab apa? sayangkan umat sebab sayangkan kita ha, ni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai satu masa Allah uji Nabi apa dia? Selama ni yang bantu dakwah Nabi Abu Ta, Talib Abu Talib ini Pada zaman itu Dialah ketua Mekah Di, Kita panggil dia Perdana Menteri lah Bila dia Perdana Menteri Tak ada siapa berani pukul dia Sebab tu tak ada siapa yang berani Bunuh Nabi Muhammad Mereka cuma bully saja Sebab Nabi Muhammad ada lesen besar Daripada Abu Talib Kawan-kawan yang lain memang kena bunuh Sahabat-sahabat lain ada yang kena bunuh. Sumayyah kenal Sumayyah. Wanita pertama yang syahid dalam Islam. Sumayyah. Dia ambil Sumayyah ni dibaringkan di atas jalan, dia buka kangkang ni masuk tombak daripada kemaluan. Hanya kerana mengaku Allah tu Tuhan. Dia masuk tombak daripada kemaluan, naik ke dada, lalu ke tengkuk, keluar dengan ke mulut dengan sisi perut. Meninggal syahid satu keluarga mereka diseksa suami dia namanya Yasir siapa nama suami Sumayyah ya Yasir ini dia keluarga Yasir kan ada lagu nasyid tu kan lagu Sumayyah Yasir suami dia buat apa suami dia suami dia kena pukul tak buat apa ke suami nak buat apa macam mana tengok jelah isteri dia dalam keadaan kayu dah tercacat keluar ke mulut suami boleh buat apa yasir ni mereka ikat tangan yasir kanan, kiri ikat pakai tali kaki, kedua-dua belah kaki diikat pakai tali tali itu diikat ke, kemudian diikat dengan seekor si, si kuda diikat pada kaki kuda, ada empat ekor kuda ada empat ekor kuda duduk di penjuru masing-masing, empat penjuru hanya dengan satu arahan Dengan satu perintah Kuda akan lari bertentangan arah ke penjuru masing-masing Apa jadi dengan tubuh Yasir? Putus Putus tangan, putus kaki Mak dah mati, bapak dah mati Tinggal anak Ammar Anak dia nama Am Ammar Nabi lalu Nabi lalu, Nabi tengok keluarga ni Nabi boleh buat apa? Mereka sengaja bunuh depan Nabi Pijak orang Islam depan Nabi Sebab apa? Nak tengok Nabi Muhammad masuk tak? Kalau Muhammad masuk ada peluang nak bunuh Tapi Nabi tak ada kekuatan Nabi tengok menangis Nabi Nabi cuma boleh pujuk apa dia Bersabarlah wahai keluarga Yasir Syurga mau menanti di sana Ini lagu nasyik sumayah tu kan? Tak boleh buat apa? Tinggal anaknya Ammar Ammar kena pijak Ammar kena pukul Wah Ammar kalau kau nak selamat Engkau maki Muhammad Maki Muhammad kau keluar Islam kami lepas Budak lagi tuan-tuan Dia tak tahan dengan pukulan Dah tak tahan sangat Dia terpaksa maki Muhammad Terpaksa keluar Islam Bila dibebaskan Menangis-nangis dia berlari jumpa Nabi Ya Rasulullah maaf Aku tak sengaja bukan sengaja nak maki engkau Aku bukan sengaja nak keluar Islam Tapi aku dipaksa turun ayat, kalau dipaksa untuk kufur untuk selamatkan nyawa, maka tak mengapa tak mengapa tapi sepanjang, sepanjang kita hidup sebagai orang Islam ada tak kita dipaksa ada tak orang paksa kita tak pergi semayang lah, tak payah semayang, tak ada kita sendiri yang nak ataupun tak nak Allah uji, Allah ambil keluarga Nabi Abu Talib dan empat orang lah belum cerita anak Nabi lagi anak Nabi Nabi anak Nabi Muhammad lelaki semua meninggal. Allah uji. Semua meninggal dunia. Nabi ada anak tujuh orang. Tiga lelaki, empat perempuan. Semua meninggal dunia ketika mana Nabi masih hidup kecuali seorang sebab bersama dengan Nabi siapa dia? Fatimah. Fatimah sempat bersama dengan Nabi Muhammad SAW. Nah, ni Allah SAW Muhammad. Allah ambil Abu Talib meninggal dunia Abu Talib Selang tiga bulan Tiga bulan je Abu Talib ni Bagi Nabi dia peganti sebagai seorang ayah Nabi dah ada ayah dah Peganti sebagai ayah siapa Abu Talib lah. Tempat meluah Tempat Nabi dia berehat Sembang-sembang, picit-picit, urut-urut Ayah kan Allah ambil Abu Abdul Muttalib Selang tiga bulan lepas kematian Abu Talib Allah ambil lagi orang yang tersayang yang paling penting dalam hidup Nabi siapa dia? Khadijah. Yang selama ni menggantikan posisi seorang wanita untuk Nabi meluah, Nabi tak ada mak dah, Khadijah aja tu. Allah ambil Khadijah meninggal dunia Khadijah menangis Nabi sedih. Khadijah selama ni banyak berju berjuang bersama Nabi. Satu kisah disebutkan satu ketika bila Nabi balik daripada berdakwah, balik daripada kena maki kena pukul balik rumah Khadijah di rumah sudah tunggu Nabi Muhammad sedang menunggu Nabi bila Khadijah tahu Nabi depan pintu Khadijah bangun nak sambut Nabi maka Nabi depan pintu bagi syarat tak apa duduk duduk Khadijah pun duduk maka Khadijah panggil suami dia bang mai sini bang duduk sini suami pun duduk baring di atas ribaan Khadijah Nabi letak kepala Nabi letak di riba Khadijah kalau kita boleh buat, masya Allah. Suami balik kerja pun nak bang, mai sini bang, baring sini. Picit-picit. Ha, Baik ada makna ni, iyalah bang, dah gaji kan? Ha, tu kita lah. Ha, dah gaji kan? Ha, pula. Baik. Maka Nabi baring di atas ribaan Khadijah. Dalam keadaan Nabi ni, badan penuh debu, orang baling pasir, kena maki, Bukan kena marah kat pejabat, kena maki dengan umat. Balik kerja kena maki. Nabi tertidur di atas ribaan Khadijah. Bila Nabi tidur, isteri ni buat apa? Isteri ni belai-belai kepala suami dia. Usap-usap rambut suami dia. Tanpa sedar dia tengok suami dia, Khadijah menangis. Kesian tengok suami letih. Menangis Khadijah. Tanpa sedar air mata Khadijah mengalir ke pipi jatuh terkena pipi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila air mata Khadijah kena pipi Nabi, Nabi terjaga. Nabi bangun, Nabi tengok isteri sedang menangis. Nabi kata, "Wahai Khadijah, kenapa kau menangis? Adakah engkau mula menyesal kerana bersuamikan aku Muhammad? Dulu engkau orang hartawan, dulu engkau bangsawan, dulu kau ramai kawan." Tapi bila kau berkahwin dengan aku Muhammad, harta engkau telah kau habiskan. Pangkat engkau telah kau korbankan. Kawan-kawan kamu semua lari daripada kamu. Adakah sekarang kau menyesal sebab berkahwin dengan aku, Wai Khadijah? Apa kata Khadijah? Ya Rasulullah, Wai Abang. Saya menangis bukan kerana harta saya yang telah saya habiskan untuk agama Bukan kerana pangkat saya yang tak macam dulu Bukanlah kerana kawan-kawan yang lari daripada saya Tapi saya menangis kerana apa? Kerana pada saat ini Saya dah tak ada apa-apa dah saya boleh korban untuk abang Harta semua tak ada dah Pada pakai kharijah banyak berpuluhan tampalan baju dia Tampal bukan beli baju baru tampan sedangkan dulu dialah orang paling kaya Khadijah dialah wanita paling kaya di Kota Mekah bukan di Selangor Mekah kaya sungguh tapi bila bersama Nabi banyak harta dia korbankan untuk agama Wahai abang saya menangis bukan sebab harta semua tapi saya menangis kerana pada waktu ni saya tak tahu dah, tak ada apa dah saya nak bagi ke abang, saya boleh bantu abang sedangkan abang masih lagi berusaha untuk ajak pada Allah. Wahai suamiku, dengarlah kata-kataku ini. Sekiranya aku sudah meninggal dunia suatu hari nanti, kata isteri. Sekiranya aku sudah meninggal dunia suatu hari nanti dan agama ini masih lagi belum selesai, Lalu engkau nak menyerbangi sungai, engkau nak seberang lautan, engkau tidak ada jambatan, engkau tidak ada sampan, engkau pergilah ke kubur aku. Engkau galilah kubur aku, ambillah tulang berulang aku ini, lalu kau ikat, jadikan sampan, jadikan jambatan supaya kau boleh seberang, supaya agama boleh sampai. Ini kata isteri. Pengombanan. Nabi dengar menangis Nabi. Suami mana yang tak nangis dengar kata-kata isteri yang begitu bersungguh. Sampaikan gunakan rangka-rangka saya ni, tulang-tulang ni pergi jual di pasar. Duit pergi ah ha, gunakan untuk bantu agama Allah. Menangis. Lalu suami isteri ini menangis berpelukan menangis fikirkan agama. Pernah tak ibu-ibu duduk dengan suami Duduk berbincang Tanpa sedar air mata menangis Tetapi fikirkan agama Bukan fikir masalah ekonomi rumah tangga Bukan masalah fikir duit hutang Bukan fikir masalah sekolah Tapi fikirkan keadaan agama Ya hari ni orang jauh pada agama Orang tak mau Islam Orang tak mau tutup aurat Orang ingkar Nabi Lupa lupa Nabi Lupa Allah SWT Kita menangis Orang duk kutuk ulama sebagainya, agama rosak hari ni. Pernah kita suami isteri duduk menangis pergi agama macam mana bang? Anak ada yang tak sembahyang lagi. Ada yang tak kenal agama menangis. Alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah ambil Khadijah meninggal dunia Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Ibu-ibu bayangkan baru je rasa hilang Abu Talib Sedih hilang isteri masih ada dalam hati Tiba-tiba Allah perintahkan Nabi tak rehat Allah perintah Nabi pergi berhijrah Yang kita dah sambung mahal hijrah ni Pergi hijrah di Taif Untuk berdakwah di Ta Taif Itulah hijrah pertama Nabi sendiri pergi Taif Hijrah pertama dalam Islam Hijrah ke Habasyah tapi Nabi tak pergi. Nabi hantar je kau sahabat-sahabat pergi hijrah ke Habsyah. Tapi untuk diri Nabi buat pertama kali Nabi hijrah adalah di Ta Taif. Nabi pergi Taif dengan harapan orang Taif bantu dakwah Nabi. Dengan harapan kalau kabilah-kabilah Pembesar-pembesar Menteri-menteri ta'if Masuk Islam Bolehlah tolong kawan-kawan di Mekah tu tapi rupa-rupanya Nabi di sana tak disambut dengan baik. Bahkan pembesar-pembesar, menteri-menteri menghina Nabi Muhammad SAW di Taif. Mereka kata, langkah ke Nabi? Kalau Nabi teruk sungguh lah, tak ada orang lain ke? Hina Nabi. Halau Nabi. Eh, berhampus kau boleh sini? Nabi tak mengalah. Nabi pergi jumpa orang bawahan Budak-budak Rupa-rupanya budak-budak ni semua dah dihasut Oleh pemerintah untuk Kutuk Muhammad hina Muhammad dibaling batu kepada Nabi Maka Tuan Tuan Mata Allah Mereka tak bagi Nabi keluar Mereka mesyuarat Ahli-ahli ta'if Kabilah-kabilah semua mesyuarat Dalam mesyuarat kata kita tak boleh biar-biar biar lama-lama -biar, biar Muhammad di kampung kita. Kalau kita biar Muhammad duduk di kampung kita ini Habis semua orang di Islam ke nanti Kita kena halau dia keluar Kemudian ada orang bagi cadangan dalam mesyuarat Kalau dah halalang Muhammad kat sini Bunuh sajalah Dah halal, dah kebetulan dia ada kat kampung kita Kita bunuh saja dia Ada orang bangkang dalam mesyuarat Eh janganlah bunuh Muhammad Kalau kita bunuh Muhammad kita terpaksa berurusan dengan kabilah dia di Mekah. Nanti bisnes kita, kita punya bisnes di Mekah jadi kacau. Muhammad macam tu pun dia ada keluarga besar. Kita memang benci dia tapi jangan sampai bunuh. Nanti keluarga dia pula masalah. Habis tu Muhammad dah ada kat sini nak buat macam mana? Bunuh tak boleh apa tak boleh nak buat apa? Baik, kita jangan bunuh Muhammad, kita buli saja. Buli tapi jangan sampai mati ya syarat jangan sampai mati. Mereka buli Nabi sebab tu Nabi tak mati tu Taif. Mereka tutup semua laluan keluar kampung Taif. Jambatan ke, shortcut ke, highway ke, semua jalan keluar Taif ditutup. Tak bagi Nabi keluar. Nabi merayu, "Wahai kabilah Taif, kalau kamu tak mau terima dakwahku tak apalah, bagilah aku keluar, jangan kurung kat sini." Kabilah Taif kata, "Wahai Muhammad, engkau nak keluar? Semua jalan kami dah tutup. Kau tak boleh keluar. Cuma kami sediakan satu laluan saja." untuk kau keluar pada kampung ini. Itu dia laluan sana. Nabi tengok laluan ni, rupa-rupanya orang-orang kampung, orang-orang bandar, semua dah beratur kanan dan kiri. Tengah-tengah kosong, kanan kiri semua beratur panjang. Laluan ini dia macam red carpet tau, red carpet. Laluan ini bukan nak tabur bunga, bukan nak bagi wangian, bukan nak ucap selamat tinggal. Laluan ini untuk apa? untuk menyakiti ha? Nabi Nabi tahu laluan ini untuk sakiti Nabi tapi Nabi tabahkan hati kalau aku tak keluar pada kampung Taif ini macam mana umat di luar sana aku kena keluar pada sini Nabi pun berjalan pelan-pelan menuju ke barisan pertama pemuda belah kanan dengan menggenggam tangan yang kuat menumbuk wajah Nabi so, SAW Nabi terpelanting ke sebelah kiri bila Nabi terplanting belah kiri, rupa-rupanya orang belah kiri sudah sedia dengan tumbukan yang lagi kuat, tumbuk wajah Nabi terplanting Nabi belah kanan. Bayangkan ni Nabi bukannya orang umur 20-an, dekat 50 dah. Nabi terplanting belah kanan, orang belah kanan tumbuk dengan lebih kuat, Nabi terplanting belah kiri. Orang belakang tendang belakang Nabi sampai Nabi jatuh. Sampai kaki Nabi melangkah, jatuh tersungkur ke tanah. Bila nampak Nabi jatuh tersungkur ke tanah, ramai-ramai pakai angkat Nabi. Angkat Nabi ni bukan nak bersihkan debu pada pakaian. Bukan sebab kesian. Angkat ni untuk sambung pukul. Mereka tak boleh pukul Muhammad dalam keadaan baring. Kalau Muhammad baring, ramai-ramai pukul, takut Muhammad ma mati. Kan dalam mesyuarat tadi dah bincang Nak pukul-pukul jangan sampai mati Susah nanti Begitulah Nabi dia angkat Dipukul kanan, dipukul kiri Sambil kaki Nabi melangkah Melangkah, melangkah Ada orang baling batu, ketuk pakai batu Jatuh, angkat, pukul kanan, kiri Butuh yang hayang Nabi Sampailah Nabi keluar daripada Barisan-barisan orang-orang taif yang jahat Keluar kampung tu Panjang perjalanan tu Berapa panjang? Panjang perjalanan tu ulama kata 10 km. Kalau kita contohlah daripada sini nak keluar pintu tu, ibu-ibu semua beratur buat barisan, keluar seorang-seorang tanpa. Pong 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 pong. Agak-agak sampai depan tu ada rupa kita tak? Ada sebab sampai dah. Tak ada rupa kita dah. Tapi Nabi orang buat begitu keluar daripada kampung Taif terhuyung hayang sehingga kan dalam sirah sebut darah nabi ni begitu banyak mengalir sampai bertakung atas kasut nabi bertakung atas kasut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi letih nabi penat dia manusia biasa nabi ni manusia macam kita dia pun penat dia letih dia pun ada rasa kecewa dia pandang ke Putu dia menangis Diangkat tangan Ya Allah Kepada siapa engkau hantar aku ni Ya Allah Aku mengadu kelemahan aku dalam berdakwah. Aku mengadu aku lemah Aku tak pandai lah Aku tak pandai macam nak buat Kepada siapa engkau hantar aku ni Ya Allah Adakah kepada orang yang memang nak hinakan aku Kalaulah dengan cara aku dihina macam ni Dipukul macam ni Menyebabkan kau redha Tak apa aku terima Ini kata Nabi Kalaulah dengan cara kau dah ambil ayah aku, kau dah ambil emak aku, kau ambil atuk aku, kau ambil pak saudara aku, isteri aku, kau ambil anak aku, kau ambil hantar pula dia taif. Taif pula kena pukul. Kalaulah semua ni menyebabkan kau redha, engkau suka, tak apa ya Allah aku terima. Ini Nabi. Ini kekasih Allah. Nak sebut kepada kita apa dia? Nak dekat dengan Allah bukannya mudah Mesti ada ujian Mesti ada ujian Sedangkan kekasih Allah Allah izinkan musuh tumbuk wajah dia Tapi sampai dekat kita hari ni Kita kata saya dah semayang dah Saya dah jaga semayang Saya dah jaga tahajud Saya dah pergi masjid Kalau boleh saya tak mau disentuh Tak mau diuji Itu silap besar itu satu kesilapan besar. Kalau kita kata saya dah hijrah dah, saya dah taubat, tapi langsung tak mau disentuh, langsung tak mau diuji. Itu satu silap besar. Bukan begitu cara dia. Mesti ada ujian. Mesti kena ada ujian. Sedangkan kekasih Allah Allah uji begitu. Kita hilang selipar mengeluh dah. Ha. Nak sebut ada ujian dalam hijrah Ada ujian dalam kita kada nak taubat ada ujian. Saya kan nak berubah ni, biasalah salah memang biasalah. Itulah ujian. Dalam kita nak berubah jadi baik. Yang penting jangan mengalah. Bila Nabi doa macam tu, ni, penduduk langit semua bergegar ni. Para malaikat semua jadi takut. Dengan Nabi menangis, dengan Nabi doa macam tu, turun para malaikat mengadu ya Rasulullah, kami dah dengar kami dah lihat apa yang orang ta'if buat kepada Tuhan. Ya Rasulullah, kami para malaikat semua dah siap sedia memegang gunung ganang di sekitar kampung ta'if. Kami dah pegang gunung ganang. Kami cuma tunggu perintah daripada engkau. Engkau perintahkan saja, maka nasyaya kami akan lagakan gunung ganang ni biar hancur kampung ta'if. Nabi dapat tawaran balas dendam. Nabi dapat tawaran yang nak bela Nabi itu bukan polis. Bukan bodyguard jiran rumah kita, tapi malaikat. Bukan bawa kayu, bawa gunung. Engkau perintahkan saja, kami akan hancurkan Taif. Apa kata Nabi, jangan. Mereka tak tahu apa-apa. Orang -apa. Taif tak tahu apa-apa. Dia tak tahu apa-apa. Kalau dia tahu, dia, dia kenal, dia tak akan buat macam tu sebab mereka tak tahu. Aku yakin walaupun hari ini mereka tak terima dakwahku, tapi aku yakin akan lahir daripada zuriat mereka orang yang akan ambil agama ni. Ni doa Nabi. Nabi dapat pulang belah dendam, Nabi balas dengan apa? Dengan doa kita diuji kita benci orang orang buat salah dengan kita kita dapat peluang nak balas dendam kita balas dendam habis jemuran dia kita curi kita runtuhkan halaman dia kita dah benci orang pokok pisang dia pun kita benci ha, marah sungguh kalau dah benci orang kita sambung sampah, timbul juga kat rumah dia benci tapi Nabi doa kebaikan Jangan Insya Allah dapat hidayah dia ha, Ni kita nak tiru Ni sayangin Nabi pada umat Kesannya apa dia Bila Nabi sabar Bila Nabi sabar Lama dah Daripada dalam perut lagi Nabi sabar Kan Allah uji tadi Sampai dah besar macam ni Apa Allah bagi kat Nabi Lepas ta'if Berlaku perisiwa apa Israq Mi'raj Ah ha, pandai Israq Mi'raj Allah tengok Nabi ni Allah kata wahai Jibril tengok kekasih aku tu dia dah penat dia dah banyak sabar dia dah banyak sakit dia dah letih dia dah tak tahan kau panggil dia wahai Jibril mari sini panggil dia mana Isra Miraj masyaallah kalau kita sabar Allah panggil Allah angkat darjat kita tulah nabi sallallahu alaihi wasallam Allah tengok bukan Allah tak tengok Allah kesian dia dia dah penat dia dah letih mak ayah dia semua aku dah ambil panggil dia mari sini Allah bagi Nabi Israwan wal Mi'raj di sana barulah Nabi nampak Nabi tak kesorangan. Di sana Nabi jumpa para Nabi yang lain. Nabi jumpa para malaikat. Nabi jumpa Nabi Adam. Nabi jumpa semua Nabi-Nabi. Baru Nabi rasa lah aku tak kesorangan lah. Walaupun kat dunia Allah ambil semua ada orang yang disayang. Rupa-rupanya aku tidak kesorangan Itulah tuan-tuan, ibu-ibu yang mata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bila kita sabar, kita rasa kita seorang-seorang. Tak Kita tak kesor Kesorangan Di sebalik alam ni Nabi sedang tunggu kita Di akhirat Nabi Muhammad sedang tunggu kita Di akhirat Di masyar, Nabi sedang tunggu kita Kita kena sabar je Sabar Pelan-pelan Buat aman Sampai sana Mari dekat Nabi Nabi pimpin kita masuk dalam syur Syurga Moga-moga Nabi SAW Moga-moga Allah pilih kita semua Dapat syafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah perjuangan kita, kita nak kenal Nabi, moga-moga Allah Subhanahu wa taala izinkan kita hati ini untuk sentiasa ingat Nabi, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lisan ni banyakkan selawat pada Nabi Muhammad sallallahu Ulama kata akhir zaman ni sehari selawat habiskanlah seribu kali sehari Seribu kali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Sibukali kali Nak balik pendek Salawat Jibril Sallallahu ala Muhammad Sibukali kali ha, Cuba amalkan Ada perubahan dalam kehidupan Lama-lama insyaAllah Allah masukkan rasa cinta Nabi Dalam hati kita insyaAllah Kalau nak sebut sirah Nabi Perjuangan Nabi ni banyak Tapi masa dah pukul 11 Nabi punya perjuangan Sampai Nabi nak wafat pun Nabi ingat kat kita Nabi tengah nyawa nak dicabut pun Nabi ingat kat kita. Di masyar pun Nabi ingat kat kita. Sampai dalam syurga pun Nabi masih lagi risau dekat kita semua. Ha. Di dunia kita hanya dengar kisah-kisah Nabi berjuang. Tapi yakin di akhirat kita dapat peluang melihat sendiri dengan, dengan mata kita. Nabi berjuang, Nabi berkorban untuk kita semua di akhirat. Sebab di masyar hanya Nabi seorang yang sujud depan Allah supaya kita semua selamat. Kita semua tengok je. Seluruh manusia di masyar akan melihat seorang lelaki saja yang sujud di mahkamah Allah, sujud di hadapan Allah itulah Muhammad bin Abdullah. Sujud merayu supaya kita ni dipercepatkan perhitungan. Ha. Di dunia dengan sirah Nabi, dengan pengorbanan Nabi tapi di akhirat Tuan-tuan dapat peluang melihat Nabi berjuang Moga-moga kita semua antara orang yang dekat dengan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Saya rasa mungkin sekadar itu sajalah Yang saya boleh sampaikan kepada jemaah sekalian Soalan, ada soalan ke? Masa dah lebih Rasanya tak ada lah tu insyaAllah Ada soalan?

Tentang perintah-perintah semayan, semua kan? Baik. dakwah Nabi ini di Mekah dan Madinah kan? 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madi, Madinah. Baik. Tentang syariat-syariat, semayang, puasa semua, semua lepas hijrah duduk di Madinah. 13 tahun Nabi di Mekah, Nabi buat apa? Nabi tak cerita syariat tentang semayang, tentang hukum akan puasa. Sebab hukum akan banyak turun ketika mana di Madinah. Ketika mana di Mekah 13 tahun di Mekah Nabi hanya um, Difokuskan untuk Mengajak mentauhidkan Allah 13 tahun cerita pasal Allah Cerita pasal syurga, cerita pasal akhirat Cerita pasal iman Hijrah ke Madinah Baru cerita pasal ibadah Ibadah, puasa, zakat Apa lagi, semayang Haji dan sebagainya Umrah sebagainya Uh, hukum semayang semua ajit uh, ibadat di di Madinah. Ah uh, 13 tahun di Mekah hanya tentang iman saja. Tentang syurga, tentang neraka. Ini yang kita kena ada. Uh, ini yang kita kena ikuti. Uh, uh, kuatkan iman kita baru ibadah kita cantik. Itu susunan Allah. Allah susun kuatkan iman. Di Mekah 13 tahun cerita pasal Allah, syurga, neraka, ci Allah syurga neraka, pasal akhirat bila iman dah mantap Maka hijrah ke Madinah Allah perintah apa sahaja Samikna wa dengar ta'at Allah suruh puasa, kami puasa Suruh semayang, kami semayang Suruh zakat, kami zakat ha, Itulah proses Kita panggil apa? susunan ajaran dalam dalam Islam Ketika zaman Nabi SAW Bala Ibu Alhamdulillah Lagi ada soalan? Bila sambung? Sambung lagi Sambung sini, cantik soalan tu. Bila lagi nak sambung? Ha tengok kat su, kalau so nak pilih uh, bola depan ada lagi ke tidak? Ha kalau teruskan. Hmm. Ha panjang lagi sebenarnya cerita Nabi ni. Ha tapi nantilah kita cerita insya-Allah. Bapak -bapak nanti, nanti kita <laughs> ha, Rambut, Jadi insya-Allah mungkin sekali itu saja insya-Allah. Selebihnya nantilah kita sambung lagi insya-Allah. Jadi uh, mohon maaf atas segala salah dan silap daripada saya. Moga-moga Allah berkati kita semua. Moga-moga yang berhimpun pada pagi ini semua dihimpunkan kembali oleh Allah dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya robbal alamin.